Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'in Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Sayyiduna Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin Amma ba'd Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan Apa khabar kita dalam bulan Syakban ini insyaAllah Alhamdulillah Sampai dah kita di bulan Syakban Moga-moga uh, Allah bagi kita kekuatan untuk kita ni mula masuk gear lah insyaAllah sebelum kita nak masuk dalam bulan yang penuh berkah insyaAllah bulan Ramadan. Jadi bulan Syakban ni saya nasihatkan diri saya dan diri tuan-tuan marilah sama-sama. Kita mula dah warm up, kita mula biasakan benda yang mungkin kita belum cukup biasa. Kita bangun awal sikit pada waktu malam insyaAllah kita kurang-kurangkan benda-benda maksiat yang biasanya kita buat. Moga-moga dengan itu nanti dalam bulan Ramadan kita boleh upgrade puasa kita. Kita doa, kita harap kalau boleh bulan puasa kita tahun ni, amalan puasa kita tahun ni jauh lebih baik daripada amalan puasa kita tahun lepas. Kita tak nak sama aja. kan? Insya-Allah kita nak sampai ke tahap tingkatan puasa yang tertinggi iaitu puasa para nabi. Itulah dia puasa yang terbaik dan kita berharap itulah persembahan kita yang terbaik kepada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Saya doakan tuan-tuan dan saya doakan juga untuk diri saya kita diberi kekuatan insya-Allah. Baik muslimin muslimat tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah um macam yang saya sebut uh, pada minggu lepas kita berbincang tentang sirah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam tempoh di antara perang badar hingga perang uhud iaitu di antara tempoh tahun 2 hijrah hingga ke penghujung tahun ketiga hijrah maknanya baru je 2 tahun baru je 3 tahun nabi ni nak duduk settle down di Madinah dan nak menegakkan sebuah masyarakat Islam di Madinah. Tetapi sebagaimana yang saya dok kupas bulan sebelum, sebelum ni banyak betul cubaannya, kan? banyak betul dugaannya dan ramai betul musuh yang tidak berpuas hati. Ha hari ni kita terpaksa tengok lagi satu lagi musuh sebab ceritanya penuh dengan cerita-cerita musuh ni. Hari ni kita akan tengok satu cubaan menyerang ke atas Madinah ya, yang dilakukan oleh musuh-musuh di kalangan siapa pula? Di kalangan kabilah Arab. Ha, minggu lepas daripada orang Quraisy kan? Abu Sufyan. Minggu sebelum tu orang Yahudi. Minggu ni sama macam yang dulu dalam serangan Al-Qudr. Ya, maknanya serangan datang daripada kabilah-kabilah Arab. Mungkin ada tuan-tuan yang tertanya-tanya apa salah dalam tempoh ni ramai sangat serang Nabi SAW? kan bertubi-tubi dan daripada pelbagai pihak kan bukan yang daripada yang kalah dalam perang badar aja yang kalah tu orang kafir quraish abi yang lain-lain ni tak puas hati sangat dengan nabi dengan orang Islam di Madinah ni sebab apa sebabnya tuan-tuan kalau kita tengok dalam sejarah di semenanjung tanah Arab itu tidak pernah ada kuasa yang pernah mengalahkan orang Quraish sebegitu rupa Kan, dan tidak pernah ada kuasa yang begitu um, orang kata apa resilient mampu bertahan walaupun diasak daripada pelbagai penjuru orang arab eh orang orang yahudi dan sebagainya di seluruh semenanjung arab tak pernah dengar cerita yang macam ni dan mereka macam dulu saya pernah sebut mereka risau <laughs> mereka risau jika kuasa ini semakin kuat maka mereka akan ditindas Ha, jadi ini bayangan orang terhadap Islam yang nak naik ketika itu Sama macam kita hari ni kan Orang ingat bila Islam ni menang Orang ingat bila Islam ni berkuasa Kita akan tindas orang lain Jadi orang lain takut tak tentu pasal Sebab tu orang lain serang kita dulu Orang lain kacau kita dulu Dan ia berlaku Setiap masa, setiap zaman Termasuk di zaman kita ni Jadi itulah situasi di zaman ni Jadi mereka tak nak negara Islam Madinah semakin kuat Dan ketika itu mereka risau Jika semakin kuat, mereka akan terpaksa tunduk Akan terpaksa menerima satu pemerintahan baru Yang akan merugikan mereka dan akan menindas mereka ha, Jadi jadi sebenarnya Rasulullah SAW bila Rasulullah berdepan dengan mereka semua ni Rasulullah satu Rasulullah nak menjaga keselamatan Islam nak menjaga keselamatan orang Islam kalau dibiar aja habislah kena sembelih yang kedua Rasulullah SAW sebenarnya nak mengangkat hijab itu nak memperlihatkan kepada orang-orang lain bahawa Islam ini bukanlah akan disebarkan dengan peperangan kami nak orang lain ni semua dengar tentang dakwah Islam yang sangat cantik ini tapi kalau kamu semua serang kami kami terpaksa pertahankan diri ah ha, begitu Kan? Jadi cerita hari ini serangan itu datang daripada dua kabilah Arab. Ha, dua tribe, dua bani. Iaitu Bani Sa'labah dan Bani Muharib. Bani Sa'labah ini satu bani yang ketika zaman Nabi itu, maknanya di Madinah masa, masa waktu ini lah. Kan? Dan uh, serangan ini berlaku pada tahun 3 Hijrah. Ya? Eh? Muharram tahun 3 Hijrah. Ha, dah masuk tahun 3 Hijrah dah, bulan Muharram. Dan ketika ini, Bani Sa'labah ini, ya? Eh? Sa'labah tribe ini, ialah satu bani yang menyerahkan kesetiaan mereka dan tunduk kepada Empayar Rom, Kristian. Dan uh, yang saya baca mereka ni memang beragama Kristian. Ha, jadi maknanya mereka tunduk dengan, dengan Empayar Rom, Empayar Rom pun bagilah uh, kebebasan kepada mereka dan sebagainya, bagi tanah mungkin dan sebagainya. Jadi mereka tahu kalau Islam ni naik, kan, uh, Empayar Rom mereka sendiri akan tercabar. Jadi Bani Sa'alabah dan Bani Muharib telah berkumpul untuk menyerang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan telah pun datang ke pinggir Madinah di kawasan-kawasan pinggir Madinah. Dan Alhamdulillah, ha, begitu hebatnya orang Islam di Madinah telah ada maklumat risikan. Ha, maknanya Rasulullah sentiasa aktiflah membuat tinjauan, membuat surveillance dan Rasulullah dapat maklumat bahawa ada persekumpulan manusia iaitu Bani Sa'alabah dan Bani Muharib ni telah pun berkumpul. Nah, jadi risikan dapat awal. Jadi kerana maklumat telah maklumat telah diperolehi, maka Rasulullah SAW pun buat persiapan segera. Jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri. Ha, ni, ini ialah satu kempen um, counter strike Kempen serangan balas yang um, terakhir dipimpin oleh Rasulullah sebelum Perang Uhud ha, Nanti ada beberapa siri lain Tapi yang ini yang siri yang Rasulullah sendiri keluar dengan, bersama dengan uh, 450 orang uh, orang islam, tentera islam ada yang menunggang kuda dan ada yang berjalan dan apabila Rasulullah SAW uh, memimpin sendiri uh, tentera ini maka Rasulullah mewakilkan siapa di Madinah iaitu Sayyidina Uthman ibnu Affan untuk menjaga Madinah sepanjang ketiadaan Rasulullah dan memimpin, ketika Rasulullah memimpin perang ini jadi ceritanya, apa ceritanya? Dalam perjalanan Rasulullah nak ke sana, Rasulullah telah terserempak dan berjaya menjumpai seorang pasukan salah seorang daripada pasukan musuh, kan? Seorang anggota pasukan musuh. Yang bernama Jubar min Jubar. Ha, nama lelaki ni Jubar daripada Bani Sa'labah. Sa Bila dia berjumpa dengan Rasulullah SAW, alaihi wasallam, Rasulullah berjaya mengislamkan dia. Nampak? Ha, tengah nak pergi perang pun orang nak boleh masuk Islam depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjaya mengislamkan dia dan dia masuk join tentera Islam ha, dan dijaga oleh ketika itu diserahkan kepada Sayyidina Bilal untuk dijaga oleh Sayyidina Bilal dalam tentera Islam dan menggunakan lelaki inilah Rasulullah menggunakan dia bukan menggunakan Rasulullah menggunakan maknanya pengetahuan dia untuk menjadi petunjuk nak tahu di manakah musuh-musuh sedang duduk dan apakah plan musuh apa strategi musuh dan sebagainya kan jadi Jubar ini bila masuk Islam dialah yang berfungsi memberikan maklumat kepada tentera Islam untuk Rasulullah memilih tempat yang strategik memilih angle yang strategik untuk menyerang musuh baik jadi apabila musuh-musuh semua mengetahui kan mengetahui bahawa orang Islam telah pun sampai kan dan orang Islam dah duduk di atas atas bukit ni kan macam saya sebut dulu biasa kalau dia orang camping dia akan duduk di lembah-lembah kan jadi mereka dapat tahu bahawa ketika a uh, maknanya bila orang Islam sampai orang Islam dah duduk atas bukit dah ha maknanya ni anytime lah kalau nak serang tu habis lah gone lah kan bani sa'labah Sa dengan bani muharib ni kan ha, tetapi apabila mereka dapat tahu saja mereka telah pun lari sekali lagi kan ha, musuh takut kan dicampakkan rasa gerun ke dalam hati musuh walaupun saya rasa walaupun tak disebut dalam kitab ini tapi saya rasa bilangan musuh lebih ramai daripada bilangan bilangan uh, tentera Islam nah, tapi ini yang Rasulullah SAW sebut ya. salah satu kelebihan Rasulullah SAW yang diberikan khusus kepada Rasulullah dan umatnya ada enam benda salah satunya ialah kata Rasulullah wa nusirtu birru'bi dan aku ini dibantu oleh Allah dengan Allah mencampakkan rasa gerun dalam hati musuh walaupun kekuatannya tak seberapa walaupun bilangannya tak seberapa ha? ini kelebihan yang Allah beri kepada umat Islam jadi orang Islam sampai di tempat berkumpul musuh ha, di atas bukit dan tempat ini ya, satu tempat yang ada air macam biasalah mesti di camping tempat ada air kan dan tempat ini dinamakan sebagai The Amr ha, nama tempat ini The Amr dan kerana itulah perang ini dinamakan sebagai Ghazwah The The Amr. Perang ataupun apa perangan. The Amr. Jadi, bila Rasulullah sampai situ dan musuh pun berlari, berpecah dan sebagainya, maka tak ada sebablah untuk Rasulullah serang. Nampak dah mereka bertempiaran lari, jadi Rasulullah biar. Cuma, Rasulullah tidak terus balik ke Madinah. Dan yang saya baca tempat ni tidaklah dekat sangat jauh juga daripada Madinah. Dan Rasulullah tidak terus balik ke Madinah. Sebab Rasulullah khawatir mereka akan berkumpul semula, regroup dan kemudian lancar pula serangan. Jadi Rasulullah duduk di situ. Rasulullah dan para sahabat, kan, seramai 450 orang tadi, duduk di situ sepanjang bulan Safar tahun 3 Hijrah. Sebulan ataupun hampir-hampir sebulan. Ha, disebut di sini. Supaya orang yang lari bertempiaran tadi tidak rasa uh, berani nak cabar semula. Ha, tidak rasa oh, orang Islam ni nak gertak je. Tak apa sekarang kita pergi lawan balik. Tapi bila Rasulullah duduk situ selama hampir sebulan maknanya orang-orang Arab lain memberi isyarat kepada orang-orang Arab lain bahawa kami berani dan kami tidak takut dengan siapa-siapa pun yang nak datang menyerang kami. Jangan berani serang kami ha itu signal yang Rasulullah hantar kepada kabilah-kabilah Arab ya di sekeliling itu. Jadi apabila dah cukup sebulan dan Rasulullah rasa itulah satu tempoh yang cukup untuk menghantar mesej, barulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat balik semula ke Madinah. Subhanallah. Tonton kita tengok sekali lagi di sini bagaimana satu kepimpinan melalui tauladan yang ditunjukkan oleh Rasulullah dan kesanggupan Rasulullah bukan untuk hanya mengarahkan sahabat pergi bersusah payah tetapi Rasulullah sendiri bersama-sama dengan para sahabat duduk sana sebulan kan apa yang ada itu makanlah duduk sebulan memang duduk dalam pekemahan tentera sebulan kan pemimpin nombor satu negara duduk bersama-sama. Ini satu kuduah yang sepatutnya kita contohi. Dan sekali lagi saya bila baca cerita macam ni saya suka muhasabah. Kalaulah Rasulullah yang confirm syurga, yang begitu sekali tinggi tempatnya di sisi Allah pun sanggup bersusah payah selama sebulan begitu. Adakah kita sanggup untuk bersama, melakukan perkara yang sama? Jika ada benda yang menuntut untuk kita ni susah selama sebulan demi untuk orang ini dengar tentang Islam, demi untuk kita ini menjaga agama Islam, sanggupkah kita tuan-tuan? Kalaulah Rasulullah pun sanggup buat begitu dan Rasulullah itu orang yang dijamin syurga, bagaimana pula dengan kita? Ini satu muhasabah besar yang kita perlu buat. Cukupkah segala kesabaran kita? Cukupkah segala pengorbanan kita adakah menyamai dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Moga-moga Allah beri kita kekuatan dan dengan membaca sirah ini memberikan kita satu tadabbur, satu penghayatan yang besar dan mengubah cara kita hidup insya-Allah. Aqulu Qauli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.